Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syihabudin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya. Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat, insyaAllah akan ada di feed YouTube anda. Saya ditanya soalan, Assalamualaikum Ustaz. Katanya, ada tak hadis berkaitan tentang daun sana boleh cuci put? Kemudian saudara yang bertanya ni, dia berikan sebuah video... Jom kita tengok video berkenaan sama-sama. Daun sanna. Ini hadis daripada Ibnu Majah. Ibn Majah. Satu ketika Nabi tengok sahabat duk makan daun. Nabi tanya, "Apa daun kamu makan?" Sahabat kata, "Ini daun untuk cuci perut kami." Nabi kata, "Jangan makan daun tu. Kalau nak cuci perut, kena makan daun sanna." Dia akan cuci perut kamu. Hadis yang lain bagi tahu Nabi bersabda, punca segala penyakit adalah di perut, perut. kamu. Bisa dengar tak lah hadis ni? Besar, punca saya. segala penyakit adalah daripada perut kamu. Hadis ni yang saya baca tadi, cucilah perut kamu dengan daun sanna. Oh, tu daun sanna tu. Alhamdulillah kita telah dengar video berkenaan daripada ustaz itu saya nak tegaskan di sini bahawa isu yang kita bincang bukan isu siapakah ustaz ini dan apakah background pendidikan dia ataupun apa-apa berkaitan tentangnya sebab kritikan kita ataupun ulasan kita hanya berkaitan tentang konten yang disebutkan oleh ustaz berkenaan pada minit berkenaan pada video itu sahaja pada waktu itu saja mungkin pada waktu-waktu yang lain dia menyebutkan perkara-perkara yang berbeza kita tidak merujuk kepada hal berkenaan kita hanya merujuk kepada konten demikianlah disiplin yang saya mahu kepada semua kita untuk mengamalkannya iaitu setiap ulasan dan kritikan hanya kepada konten semata-mata bukan kepada batang tubuh batang tubuh mungkin dia melakukan kesilapan ataupun dia tidak melakukan kesilapan tetapi kita nampak seperti dia melakukan kesilapan ataupun dia mempunyai pandangan yang berbeza dengan kita wallahu taala Okey. Sebelum pertanyaan daripada saudara yang bertanya kepada saya, dia hantar mesej di Facebook page saya dan ramai subscriber saya juga bertanya soalan seperti ini. Boleh jadi anda juga bertanya tentang soalan ini kepada saya. Asalnya saya belum mengenal berkaitan tentang pokok sana. Oleh sebab itu apabila anda tanya berkaitan saya berkait oleh sebab itu apabila anda bertanya kepada saya berkaitan tentang pokok sana, saya akan jawab bahawa saya tidak mengetahui tentang hal berkenaan. Tetapi apabila dibuat semakan, Alhamdulillah, baru saya kenal berkenaan tentang pokok sana. Saya telah membuat semakan berkaitan dengan hadis-hadis yang menyebutkan tentang daun sana. Secara kesimpulan awal, hadis-hadis berkaitan tentang daun sana merupakan hadis yang ulama berbeza pendapat tentang hal berkenaan. Hadis pertama, hadis ini diriwayatkan oleh seorang sahabat Nabi bernama Asma binti Umais. عن اسماء بنت عميس ان رسول الله صلى الله عليه وسلم سالها بما تستمشين قالت بالشبرم قال حار جار قالت ثم استمشيت بالسنه فقال النبي صلى الله عليه وسلم لو ان شيئا كان فيه شفاء من الموت لكان في السنه هذا حديث غريب Rasulullah pernah bertanya kepada Asma binti Umais, "Apa yang kamu gunakan?" Beliau menjawab, "Syubram." Nabi bersabda, "Ia sangat panas." Asma meriwayatkan, "Kemudian aku menggunakan sanna." Lantas Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sekiranya ada sesuatu yang dapat menjadi ubat bagi kematian, nistaya ia adalah sanna." Imam At-Tirmizi menyatakan bahawa hadis ini adalah hadis yang gharib, hadis yang ganjil kemungkinan hadis inilah yang disebutkan oleh ustaz di dalam video yang kita tengok tadi. Hadis yang sama juga direkodkan oleh Imam Abu Dawud dalam sunannya dan Imam Ahmad di dalam musnadnya. Ulama hadis seperti Syekh Shu'aib ar al rahimahullah menyatakan bahawa hadis ini adalah hadis yang daif. Ia disebabkan oleh dua orang perawi di dalam hadis ini. Iaitu kerana sifat majhul Zur'ah bin Abdul Rahman. Dan ketidakpastian siapakah pembantu Ma'mar Ma At-Taimi yang disebutkan di dalam sanad hadis ini. Secara kesimpulan awal, hadis ini termasuk di dalam hadis-hadis yang dhaif. Hadis yang kedua dikatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Alaikum bis sunnah was sunnut fa inna fihi ma shifaan min kulli da' illa sam." Qila ya Rasulullah, "Wa ma sam?" Qala al-maut. Gunakanlah sanna dan sannut. Kedua-duanya adalah ubat bagi segala penyakit melainkan sam. Rasulullah ditanya, "Wahai Rasulullah, apakah itu sam?" Bagi dia menjawab, "Mati." Ulama hadis tidak bersepakat dengan status hadis yang kedua ini juga. Imam Al-Hakim di dalam Al-Mustadrak menyatakan bahawa sanad hadis ini sahih. Demikian juga Al-Albani rahimahullah menyebutkan perkara yang sama di dalam penilaian Sunan Abu Daud. Tetapi Imam Az-Zahabi membuat semakan hadis-hadis di dalam Al-Mustadrak, beliau menyatakan bahawa sanad hadis ini bermasalah. Amru bin Bakar As-Saksaki yang merupakan perawi sanad hadis ini telah ditohmah oleh Ibn Hibban. Ibn Adi mengatakan bahawa beliau mempunyai banyak riwayat yang mungkar yang disandarkan kepada perawi siqah. Al-Unqayli pula menyatakan bahawa hadis Daripada pada Amru As-Saki ini tidak terpelihara. Beliau tidak diketahui melainkan dengan keadaan itu sahaja ghairu mahfuz. Ibn Hajar Al-Asqalani pula menyebutkan bahawa dia ini Amru ini adalah matrukul hadis. Zakaria As-Saji menyatakan bahawa dia adalah perawi yang dhaif. Oleh itu Syu'aib al arnaud ketika memberikan penilaian terhadap hadis ini menyatakan bahawa hadis ini dalam kategori daif jiddan, daif berat kerana masalah perawi Amru As-Saksaki yang dianggap sebagai matru sehingga pada akhirnya saya bersetuju dengan pandangannya menyatakan bahawa tiada hadis sahih tiada hadis hasan dalam bab pokok sanna ini ini jugalah pendapat yang dikeluarkan oleh doktor Muhammad Az-Zaghabi dari Mesir demikian juga diriwayatkan daripada pandangan doktor Mustafa Al-Adawi tetapi jika ia boleh dijadikan sebagai ubat maka ia harus digunakan. Ini termasuk di dalam keharusan mendapatkan apa-apa jua rawatan perubatan berdasarkan kepada hadis Nabi ma anzalallahu daan inza anzalahusyifa. Allah tidak akan menurunkan sesuatu penyakit melainkan dia akan menurunkan ubatnya hadis sahih riwayat Imam Al-Bukhari. Jika daun daripada pokok sana dapat memberikan rawatan kesembuhan tak kiralah untuk perut ke, untuk tulang belakang ke dan sebagainya. Maka ia termasuk dia dalam menggunakan ubat-ubat bagi menyembuhkan penyakit. Pun begitu tidak patut. Menyandarkan perubatan sana kepada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kerana riwayat yang menyebutkannya sangat bermasalah kecuali jika anda bertaklid kepada ulama yang menyatakan bahawa ia adalah hadis sahih. Wallahu ta'ala adakah anda dapat sesuatu daripada perkongsian hari ini? Jika anda rasa video ini bermanfaat, tekan butang share. Semoga orang lain juga mendapat manfaat yang sama. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat, ini buku kisah-kisah tidak sahih di meja penceramah tulisan Ustaz Zulkhairi Muhammad Nur. Secadangkan anda untuk dapatkan buku ni. Banyak input-input input yang bermanfaat berkaitan tentang hadis-hadis yang tak sahih yang biasa kita dengar. Link untuk pembelian buku ni ada di bahagian description. Tekan saja terus boleh buat pembelian.